Belum siap, cikgu. Saya tak buat, cikgu. Buku saya hilang. Aduhai. Alasan. Nak marah, tak boleh. Nak pukul, lagi tak boleh. Beri nasihat, masuk tiga kanan, dua tiga kiri. Sudahlah, mari kita mula belajar. Komputer ni dah rosaklah. Ha? Cikgu, komputer ni loading saja dari tadi. Ha? Cikgu, panaslah. Aircon tak berfungsi. Ha? Cikgu, tengok budak-budak ni.